Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala hadzal nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa nasarahu ila yaumiddin. Yang dihormati dan dikasihi saudara muslim, tuan imam, saudara yang menganjurkan pengajian kita pada malam yang berbahagia, hari-hari dalam puasa. Seterusnya muslimin, muslimat, hadirin hadirat, tuan-tuan dan puan-puan, para jemaah, anak-anak yang dikasihi sekalian. Pertamanya, marilah sama-sama kita memanjatkan syukur yang tidak terhingga kepada Allah, karena Ia telah mengizinkan kita. Pertama, kita masih bernafas, kita masih bernyawa, kita masih dibenarkan, diizinkan berada di permukaan bumi. Ketahuilah, bila sampai masa dan ketikanya kita akan dipisahkan kehidupan dengan bumi. Roh akan dipisahkan dengan jasad. Ketika itu istilahnya dikatakan mati. Maka sebab itu kesempatan yang tersedia ada. Kita jangan lupa alfa dalam kewajiban, tanggung jawab, responsibility yang utama. Karena Allah ciptakan kita ini tidak sia-sia. Pasti ada matlamat, pasti ada tujuan. Kita barangkali sebagai makhluk. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Surah Adz-Dzariyat ayat yang ke-56. Kita barangkali kita sudah maklum tentang ayat. Ayat tersebut menceritakan tentang penciptaan manusia dan golongan jin. Tidak kuciptakan jin dan manusia mereka itu adalah beribadah kepadaku. Maksud ibadah itu menjadi hamba. Kita kena menjadi hamba kepada Allah. Dan jangan kita diperhambakan oleh nafsu, oleh akal, oleh harta benda, kedudukan, pangkat, dan lain-lain. Kita jangan sampai sesuatu itu memperhambakan kita. Boleh maaf, contoh, kalau di hidup mencari kekayaan, kesenangan, kemewahan. Ibarat kata di hidup hamba kepada material, hamba kepada harta, pagi, tengah hari, petang, malam mencari, yang akhirnya apa yang dicari tak kesampaian, tapi dia berakhir dengan kematian. Bukan salah kita mencari rezeki Allah, tak salah. Carilah rezeki Allah, tapi biarlah kita berpada-pada. Kena tahu matlamat objektif penciptaan kita di permukaan bumi. Baik, kita tinggal batu dulu. Kita baru saja menyambut peristiwa Maulid Rasul, peristiwa kelahiran Rasulullah SAW. Setiap tahun saya sering ditanya persoalan yang sama diajukan. Apa persoalannya? Ustaz, maaf tanya. Nabi SAW lahir pada hari Isnin, yang ittifaq para ulama. Coba pertanyaannya, apakah 9 Rabiul Awal atau 12 Rabiul Awal? Hari lahirnya Nabi pada hari Isnin itu ittifaq ulama Asyura. Kesepakatan para ulama Asyura, ia mengiyakan, membenarkan dalam bab ini tak ada khilaf. Ya, Nabi lahir pada hari Isnin, tetapi yang menjadi khilaf, perselisihan pandangan dan pendapat di kalangan ulama Asyura, apakah 9 Rabiul Awal atau 12 Rabiul Awal. Setiap tahun pertanyaan sama. Kadang-kadang saya mengajar bertanya, ada ketika ditanya dalam ruwasan. Nah, bagi menjawab persoalan tersebut,
Yang pertama, sekian lama kita dah tahu. Dulu kita belajar mereka kebangsaan menengah. Negara kita juga menyambut setiap tahun tanggal 12 Rabiul Awal, hari Isnin kelahiran Nabi. Hari itu tak pernah. Benar atau tidak? Baik, kita kaji sejarah. Pendapat yang pertama kata 12 Rabiul Awal ini merujuk kepada pandangan Sirah Ibnu Ishaq. Ibnu Ishaq ni dia seorang tabi'i, dia lahir di Madinah tahun 80 Hijrah. Dengar baik-baik. Ibnu Ishaq dia lahir di Madinah tahun 80 Hijrah, dia seorang tabi'i. Maksudnya dia generasi awal. Walaupun dia tidak hidup sezaman dengan Nabi, tapi dia dekat sebab dia generasi awal tabi'in. Dia wafat di Baghdad tahun 151 Hijrah. Kemudian pandangan dia, pendapat dia sampai kepada Ibnu Hisham. Sirah Ibnu Hisham di kita Arab, As-Sirah An-Nabawiyah di Indonesia. Ibnu Hisham menyalin sirah daripada Ibnu Ishaq. Ibnu Hisham ni juga ulama sirah. Dia wafat pada tahun 213 Hijrah di Mesir. Ada disebut dalam kitab. Maksudnya yang menyatakan Nabi lahir pada hari Isnin, tarikhnya 12 Rabiul Awal, pandangan pendapat Ibnu Ishaq, seorang ulama sirah generasi awal. Kemudian disalin sirahnya oleh Ibnu Hisham, mengiyakan, mengesahkan ya hari Isnin 12 Rabiul Awal. Baik, habis baca. Kemudian pandangan yang kedua, ulama sirah pengkaji. Contohnya Sulaiman Al-Mansur Al-Furi, seorang ulama falak. Dia ulama falak, ulama astronomi, kaji-kaji, mencermati, menekuni. Oh tidak, kata dia, Sulaiman Al-Mansur Al-Furi, dia seorang ulama pengkaji al-falak. Harinya benar hari Isnin, tapi bukan 12 Rabiul Awal. Tarikhnya 9 Rabiul Awal. Kita boleh rujuk dalam kitab Nurul Yaqin fi Sirah Sayyidil Mursalin, kitabnya juga kita bahasa Arab, yang dikarang Ta'lim almarhum Syekh Muhammad Al-Hudribik, menyebut Nabi lahir hari Isnin benar, tapi tarikhnya 9 Rabiul Awal, pandangan yang kedua. Demikian juga dalam kitab Ar-Rahiqul Makhtum, juga kita bahasa Arab, tapi kitab ini saya tengok dah ada di pasaran, terjemahan bahasa Melayu, sangat bagus. Pengarangnya Ta'rif Fadilah Asy-Syaikh Safiur Rahman Al-Mubarakfuri. Beliau juga mengesahkan dalam kitab sirah ini, nama kitabnya Ar-Rahiqul Makhtum. Mahmud Pasha, ulama mutaakhirin, termasuk yang saya sebutkan tadi, Sulaiman Al-Mansur Al-Furi, mutaakhirin jauh ke belakang, tapi mereka ni ulama mengkaji sejarah, ulama falak, astronomi, kaji, menekuni, mencermati yang benar, yang tepat. Kata dia, para ulama pentahqiq sejarah ni bukan 12 tapi 9. Persoalan sekarang, yang mana satu kita nak pakai, yang mana satu kita nak ikut. Baik, sebelum saya jawab yang mana satu kita nak pakai, yang mana satu kita nak ikut, kita hold dulu. Saya bagi contoh yang lain dulu, nanti saya bagi jawaban, supaya kita tidak tertanya-tanya. Dalam bab fiqh, bab ibadah, kita barangkali sudah maklum A'immatul Mujtahidin Arba'ah, imam besar yang paling masyhur, populer, ada pengikut seluruh dunia. Siapa dia? Pertama, Imam Abu Hanifah. Apa kaitan dengan sirah? Nanti dulu. Imam Abu Hanifah, dia seorang tabi'in, kerana dia sempat bertemu dengan 7 orang sahabat. Dia lahir di Kufah tahun 80 Hijrah, dia wafat di tempat yang sama 150 Hijrah. Okay. Kemudian imam yang kedua,
masyhur, popular, Imam Malik. Dia lahir di Madinah tahun 93 Hijrah. Dia wafat di tempat yang sama di Madinah tahun 197. Dia tak hidup semasa. Perlainan tempat, Abu Hanifah dekat Iraq, Imam Malik dekat Madinah. Imam yang ketiga masyhur, ramai di seluruh dunia orang mengikuti pahaman dia, mazhab Syafi'i. Imam Syafi'i dia lahir di Gaza, Palestin tahun 150 Hijrah. Dia lahir, mak dia bawa ke Mekah. Kehidupannya mengembara, menuntut ilmu sampai ke Mekah. Dia pergi ke Madinah, di Madinah dia menuntut ilmu dengan Imam Malik. Lepas itu dia pergi ke Baghdad tahun 155 Hijrah. Sampai di Baghdad, peringkat awal Imam Hambali ini tak tahu dia seorang ulama besar, tapi lama-lama dia berada di Baghdad. Imam Syafi'i ini hari ke hari, minggu ke minggu, rupanya orang tahu dia seorang ulama besar, seorang alim. Maka Imam Hambali berguru dengan Imam Syafi'i. Dan Imam Syafi'i kembali semula ke Mesir tahun 204. Dan di sana dia buat mazhab Jami. Dia ada dua pahaman, mazhab Qadim masa dia berada di Baghdad. Kemudian dia ke Mesir. Dia membatalkan pandangan yang terdahulu kaul Qadim, dia batalkan kaul Jadid, pakai kaul Jadid. Ini kita boleh rujuk dalam keperluan kita. Contohnya yang dibatalkan kaul Qadim dia dulu masa berada di Baghdad, pandangan dan pendapat dia solat Jumaat kurang daripada 40 orang yang bermukim lagi bermustautin, hukumnya sah. Yang penting al-ithnani fama fawqahuma jama'ah. Dalam hadis Nabi menjelaskan 2 orang lebih maka dia dianggap berjamaah. Salat Jumaat hendaklah didirikan dalam keadaan berjamaah, full stop. Itu qaul Khatib bagi Imam Syafi'i masa dia berada di Baghdad. Kemudian dia berhijrah ke Mesir. Dia sudah batalkan qaul Khatib, qaul Jadidnya tak boleh. Kurang daripada 40 orang. Kebetulan yang 40 orang itu bukan orang yang bermukim di situ, yang bukan bermustautin di situ, maka sholat Jumat tak sah didirikan, melainkan adalah diganti dengan sholat zuhur. Paham? Imam Syafi'i lahir di Gaza, Palestin tahun 150 Hijrah, wafat di Mesir 204. Kemudian Imam Hambali dia lahir di Baghdad tahun 164 Hijrah, wafat di tempat yang sama tahun 241 Hijrah. Oke, apa kaitan dengan sirah? Apa imam ini marji', masdar, marji' tempat rujukan dalam bab ibadah ni Quran hadis, masdar tempat ambilan Quran hadis, tetapi mereka berbeza pandangan dan pendapat banyak perkara. Kita ambil satu contoh dalam bab masbur rasi, mengusap kepala. Imam Abu Hanifah berpandangan rukun wudu ada 4. Ada 4 rukun wudu. Dan bab mengusap kepala ni kata Imam Abu Hanifah mesti 1/4 al-rubu' minar rasi, 1/4 bahagian rambut yang berada di kepala. Kalau botak juga diusap. Kalau kurang boleh dan tak boleh, hukumnya tidak sah. Rukun wudu ada 4, bab mengusap kepala mesti 1/4. Berlebih daripada qadar tersebut, kurang tak boleh, hukumnya tak sah. Bagaimana pula Imam Malik? Imam Malik rukun wudu ada 7. Pasal apa pula terlebih sampai 3? Bagi Imam Abu Hanifah dan Imam Malik, niat yang pertama seperti mana pandangan Imam Syafi'i, niat itu rukun yang pertama bab wudu. Imam Abu Hanifah, Imam Malik kata niat sekadar sunnah, bukan rukun wudu, sunnah. Tapi Imam Syafi'i kata tidak, niat ketika berwudu rukun wudu yang pertama.
Oke, kita hold yang bab Syafi'i, selesaikan bab Imam Malik. Ada 7 rukun wudu. Pertama apa dia? Basuh muka. Yang kedua, tangan sampai ke siku. Yang ketiga, dalam bab mengusap kepala ni, kata Imam Malik, mesti secara keseluruhan. Dalam kitab Arab disebut jami'ur rasi, keseluruhan. Kalau 1/4 boleh tak sah tak? Kata Imam Malik tidak sah. Basuh muka yang pertama, basuh tangan sampai siku, usap kepala secara keseluruhan, yang teringat di sunat. Kelima, kita membasuh kaki sampai buku lali. Kemudian yang keenam, at-tadlik. At-tadlik itu maksudnya menggosok-gosok, menyelat-nyelati anggota wudu, termasuk dalam bab rukun. Imam Syafi'i berpandangan menggosok jari jemari, menyelat-nyelati, mengusap anggota wudu. Imam Syafi'i kata sunat, Abu Hanifah pun kata sunat, tapi Imam Malik kata rukun. Kalau kita berwudu, kalau kita tak menyelati jari jemari, kaki, tangan, tak mengusap muka, maka tak sah wudu. Imam Syafi'i sekadar beratai, mengenai, menggosok sekadar sunat. Faham? Kemudian apa lagi selain daripada menggosok, menyelati, at-tertib, tertib berturut-turut. Muka dulu, lepas muka tangan. Tapi Imam Hanafi kata tertib tak termasuk rukun, dia 4 je. Pasal apa Imam Abu Hanifah kata 4 rukun wudu? Kerana ia merujuk dalam Al-Quran, Nas Qat'i, surah Al-Ma'idah, juzuk yang ke-6, ayat yang ke-6. Kan Allah berfirman tentang wudu ni ada 4 saja. Ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn ila akhiril ayat. Yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, apabila kamu nak mendirikan solat, basuh muka kamu, basuh tangan kamu sampai ke siku, usap kepala kamu, basuh kaki kamu sampai buku lari. Kata Imam Abu Hanifah, Quran hanya menyebut 4 perkara. Mana disebutnya? Mana disebut tertib? Sebab itu, tuan-tuan ibu-ibu perasan, saya sangat perasan. Apa yang perasan? Kalau kita berada di Mekah, berada di Madinah, berada di Masjidil Haram, di Mekah, di Madinah, Masjid Nabawi, orang yang berbahasa Hanafi, Pakistan, India, Muslim, Sri Lanka, yang berada di benua Afrika, kadang-kadang mereka berwudu, dibasuh tangan dulu, kemudian langsung tangan kanan, tangan kiri dibasuh muka. Kita yang berwudu sebelah ni kita tengok, basuh muka, usap kepala, kaki dah, kita pun tengok ke atas ke bawah, nampak macam wali. Tapi pasal berwudu tadi, tangan usap, basuh 2 tangan, langsung ke siku, langsung ke muka. Bagi Abu Hanifah, dia tak ada tertib. Cuma kata Abu Hanifah, tidak mendapat afdal dalam bab wudu, tapi wudunya sah dah, sah. Cuma tak mendapat afdal. Kita nak bicara boleh ke tidak, boleh, sah ke tidak, sah. Kalau Imam Malik boleh tak boleh, mesti muka dulu. Sebab kata Imam Malik, Quran sebut muka dulu, lepas muka tangan, lepas tangan usap kepala. Mana boleh macam tu? Kan masing-masing berhujah. Okey, kita hold dulu. Kemudian yang terakhir, yang ketujuh, kata Imam Malik, selepas tertib walat. Al-walat maksudnya berturut-turut. Dia tak boleh ada satu fatrah yang lama. Contohnya begini, lepas muka tangan, lepas tangan kanan kiri usap pada, telinga tu sunat, kaki kanan kaki kiri. Masa wudu tadi kena menyapu, kena menyelat-nyelati jari. Imam Syafi'i pula berpandangan wala berturut-turut itu hanya sunat, bukan rukun. Contohnya, kita yang bermazhab Syafi'i ini di rumah, dekat Pulau, dekat Perana,
tegak langsung. Kita berutuh niat dulu muka mazhab Syafi'i tangan kanan usap, lepas tu dalam hati kita tak apalah kaki ini aku basuh ke masjid. Jadi daripada rumah kita ke masjid lebih buang 5 minit jalan kaki ke naik kenderaan sampai ke masjid, boleh basuh kaki kanan kiri sempurna wudu. Boleh tak? Imam Syafi'i kata boleh. Cuma sebelum dia sempurna wudu belum terangkanlah hadas dia. Tapi boleh-boleh. Imam Malik boleh tak begitu? Tak boleh. Sampai ke masjid nak basuh kaki sudah batal. Kerana muawalah rukun wudu bagi Imam Malik. Faham? Okey. Habis Imam Malik. Imam Syafi'i rukun wudu 6. Yang pertama niat. Dalam Quran mana ada niat? Dia memasukkan hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Hadis itu berbentuk umum. Nak solat, nak mengerjakan haji, kita nak mengeluarkan zakat, nak memulakan puasa sehari, termasuk nak memulakan wudu, niat. Walaupun hadis ini umum, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Faman kana hijratuhu, hadis itu banyak, faman kana hijratuhu ilallahi wa rasulih fa hijratuhu ilallahi wa rasulih wa man kana hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu bahajah ilaih. Hadis ini riwayat Al-Bukhari Muslim. Kata Imam Syafi'i, yang pertama rukun wudu mesti niat. Lepas tu muka, yang kedua, yang ketiga tangan. Sampai ke situ kanan kiri, kemudian yang keempat mengusap kepala ni cukup sekadar 1 jari. Kalau Hanafi boleh tak boleh, tak sah. Imam Malik lagi tak sah. Boleh di depan secari, boleh di kanan, yang penting mengusap. Pasal apa Imam Syafi'i kata boleh? Dia memahamkan ayat Quran tadi, wamsahu biru'usikum. Wamsahu usap, apa itu taba'in, kata Imam Syafi'i. Pak taba'in itu usap sebahagian, artinya selai sekalipun termasuk makna sebahagian. Walaupun kalau keseluruhan hukumnya sunnah, menepati sunnah, tapi kalau sekalipun dah boleh, dah cukup, hukumnya sah. Faham? Okay. Kemudian telinga kanan, kaki kiri, yang keenam tertib. Imam Hambali lebih uang, saya kena ringkaskan cepat. Imam Hambali lebih uang baca Imam Syafi'i dalam bab mengusap kepala, kata Imam Syafi'i secara keseluruhan. Kebetulan kajian dia mengkaji meneliti Quran hadis usap kepala keseluruhan, walaupun dia bukan meniru Imam Malik. Kerana Imam Malik di Madinah, dia berada di Baghdad, dia bukan tiru pandangan pendapat fatwa Imam Malik, kajiannya yang tersendiri. Coba terkebetulan sah. Nah, timbul pertanyaan dan persoalan sah. Imam Malik kata usap kepala 1/4. Imam Hanafi tadi 4 rukun wudu, 1/4 bagian kepala Hanafi. Kalau Malik dia ada 7. Dia kalau sah kepala keseluruhan. Imam Syafi'i dia ada 6. Dia boleh salat. Kalau Imam Hambali juga ada 7. Dia juga saya keseluruhan. Persoalannya mana satu yang betul? 4 imam ni berlainan. Cuma kebetulan usah kepala terkebetulan Malik dan Hambali sama, yang mana satu betul sama. Sama kaedahnya 9 Rabiul Awal ke 12 Rabiul Awal, yang mana satu yang betul, yang mana satu nampakkan. Faham? Nah, bagi menjawab persoalan yang basirah tadi, mudah-mudahan yang 12 Rabiul Awal juga benar, yang 9 Rabiul Awal juga adalah betul. Dalam bab yang seumpama ini khilaf di kalangan para ulama, kita jangan jadikan polemik, kita jangan jadikan ia penyebab untuk tafrik, bertikam pindah, bertegak urat. Jauh sekali salah menyalahkan di antara satu sama lain. Kita jangan semudah itu, kerana Imam Ibn Ishaq juga tak sembarangan. Begitu juga yang kata 9 Mahmud Pasha Al-Falaki juga tak sembarangan. Mudah-mudahan yang dibenar, yang betul, sama macam Bakfi. Contoh yang lain, Imam Malik dengan Imam Syafi'i terkebetulan sama. Solat subuh sunnah, hukumnya kita berkurang. Coba bezanya, Imam Syafi'i lebih keras sikit.
Imam Malik kata sholat subuh sunat berkunut. Imam Syafi'i kata pun sunat tapi bukan sebagai sunat apa. Imam Hanafi dan Hambali kebetulan sama, tidak sunat, bahkan tidak menepati sunat orang yang kunut. Maksudnya kalau di kunut, mazhab Hanafi, mazhab Hambali tak sunat, tak menepati sunat. Persoalan sekarang ada satu yang betul. Kita jangan pula beranggapan, oleh kerana saya bermazhab Syafi'i lah betul, 3 imam itu tak betul. Jangan gunakan kalimat 3 imam itu tak betul. Tak apalah, you ceramah di Malaysia kebanyakannya majoriti bermazhab Syafi'i. Cuba kalau kamu ceramah perkataan yang sama, kamu tuturkan di India. Baca India, kamu sebutlah, mungkin kamu bahasa kamu ada tracing. Apa imam ni yang benar, yang paling betul, yang paling tepat? Tidak ada yang tepat adalah Imam Syafi'i. Selain imam itu tak betul, tak benar. Sebagai contoh, kalau bab kunut, Imam Syafi'i dia kata sunat apaan kunut. Imam Hanafi kata tak sunat, tak betul. Imam Hanafi kena cekak, kena lompat. Betul. Kita jangan gunakan istilah tak betul, tak tepat. Tidak. Mudah-mudahan mereka juga benar, yang ini juga betul, sebab masing-masing merujuk kepada Quran hadis. Cuma pemahaman kepada Quran, pemahaman kepada hadis itu berbeza di antara satu sama lain. Faham? Baik, habis waktu. Bagaimana pula tarikh kewafatan Nabi? Tarikh kewafatan Nabi juga ada khilaf di kalangan para ulama. Bab lahir settle. Ya, kesepakatan para ulama sejarah menyebut Nabi wafat pada hari Isnin. Ya, tak ada khilaf. Lahir hari Isnin, wafat hari yang sama, tidak ada khilaf. Coba khilafnya tarikh lahir dengan tarikh wafat. Pandangan yang pertama menyebut Nabi wafat tanggal 13 Rabiul Awal. Harinya betul Isnin. Waktunya waktu duha, murtafi', matahari dah naik seperkalahan kepanasan. Kalau angkaran jam kita lebih luas 11.30, 11.45, waktu duha yang sangat meninggi. Hari Isnin, cuma tanggal tarikhnya 13 Rabiul Awal. Ketika itu wa umur Nabi 63 tahun 3 hari. Boleh rujuk dalam kitab Nurul Yaqin fi Sirah Sayyidil Mursalin. Ini kita Arab, ya kita nak baca nanti panjang. Tetapi dalam kitab Ar-Rahiqul Maktum, Nabi wafat hari Isnin betul. Waktunya waktu duha, agak meninggi betul. Cuma tarikhnya 12 Rabiul Awal. Umur Nabi 63 tahun 4 hari, terlebih sehari. Yang mana satu betul, 13 Rabiul Awal kan, 12 Rabiul Awal. Kebanyakan para ulama mentahqiqkan, mengiyakan 12 Rabiul Awal dengan tidak menyalahkan yang kata 13, sebab pengkaji sejarah pun ada yang berpendapat demikian. Begitu juga 63 tahun 3 hari kan, 63 tahun 4 hari. Mudah-mudahan kedua-duanya benar. Dalam bab ini jangan dijadikan polemik, bertikam tidak, bertengkar urat, salah menyalahkan. Jauh sekali kufur mengkufurkan. Ini bukan perkara besar untuk diperdebatkan. Paham? Baik, kita berapa minit lagi nama sewaktu. Cerita panjang lagi. Berapa minit lagi? 4 menit. Dalam bab agama ini, Nabi SAW diutus oleh Allah ada 5 peranan. Nabi diutus di permukaan bumi yang ada 5 peranan. Boleh rujuk dalam surah Al-Ahzab, juzuk yang ke-22 ayat 45 ayat 46. Allah berfirman, ya ayyuhan nabiyyu, wahai Nabi. Siapakah Nabi? Dalam kitab Mukhtar As-Sihah Kamus Arab yang dikatakan Nabi itu syarufa ala sa'il al-khalq, mulia atas sekalian makhluk ciptaan yang lain. Dan Nabi Muhammad itu selain daripada Nabi Muhammad, Nabi Muhammad itu juga Rasul. Yang dikatakan Rasul itu ar-risalah, menyampaikan risalah Allah.
Dia bukan menyampaikan apa yang disampaikan itu ikut akalnya, ikut nafsu, ikut kehendak, tapi menyampaikan wahyu risalah daripada Allah. Nabi ini utusan dia. Dalam bab ibadah, dalam bab akidah, termasuk dalam bab akhlak, dia sebagai utusan Allah. Kita sebagai orang yang beriman kepada Allah, Allah perintah kamu beriman kepadaku, ikut contohi teladani Nabi dan Rasulku dalam bab akidah, ibadah dan akhlak. Lalu apa perintah Allah kepada Nabi? Ya ayuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan. Sesungguhnya kami utus akan engkau, peranan yang pertama kamu jadi saksi, syahidan. Saksi masih hidup sesama dengannya. Siapa yang menyaut seruannya, ya aku menyaksikan kamu menyaut seruanku, beriman pada Allah. Besok di hari akhirat aku jadi saksi. Demikian juga yang tak menyaut seruannya, penduduk kufar Mekah Quraisy, penduduk Yahudi Madinah, Nabi pun jadi saksi. Termasuk umatnya di kemudian hari, walaupun kita tak hidup sezaman dengan Nabi, tapi Nabi juga besok di hari akhirat menjadi saksi. Ya ini umatku beriman kepadamu ya Allah, walaupun dia tidak menerima risalahku secara langsung, tapi dia menerima risalahku ya Allah melalui lisan. Kan Nabi wafat, para ulama, al-ulama warasatul anbiya, hadis riwayat Imam Abu Dawud, ulama waris Nabi. Ya, aku menjadi saksi walaupun tak hidup sezaman denganku, tapi benar dia beriman padamu ya Allah. Dia meneladani, dia mencontohi, dia mengkaji, mempelajari sunnahku, berusaha ke arah untuk mengamalkannya dan menyebarkan dakwah lain. Yang kedua, peranan Nabi wa mubasyirah, membawa kabar yang mengembirakan. Siapa yang menyaut seruannya, alhamdulillah selamat dunia akhirat. Dia beri ketenangan, ketentraman jiwa raga ketika beramal. Kita ni buat baik, tenang, tentram, aman, damai. Tapi sebaliknya kalau kita buat jahat, walaupun bersendirian, mesti menggelisah, tak karuan, sebab iman dah masuk dalam hati. Kan? Kemudian peranan yang ketiga, wa nadhira, bawa kabar yang menduga citakan. Siapa yang ingkar kepada Allah dan Rasul, maka kerugian itu berlaku pada dirinya, bukan pada Nabi. Nabi mengancam, kamu beriman pada Allah, kamu untung. Kamu tak beriman, kamu merugikan diri kamu sendiri. Diancam, kalau kamu beriman, kamu beramal dengan tuntutan apa yang disyaratkan oleh agama, selamat dunia akhirat. Akhirat kamu diridhoi oleh Allah, kesudahan kamu adalah syurga. Kalau sebaliknya kamu kufur, ingkar, merugikan diri sendiri, besok di hari akhirat kamu akan dijanjikan dengan azab. 1 menit ya, 1 menit. Kalau terlebih tolong kat tangan. Terlebih 1 menit, saya berhenti on the spot. Kemudian peranan yang keempat, Nabi itu wasirajan munira. Maaf, yang keempat, wada'iyan ilallahi bi'idnih. Nabi itu sebagai pendai, penyuruh kepada agama Allah dengan izinnya. Nabi seorang pendai, Nabi bercakap tentang agama. Orang yang menerima ajaran Nabi itu hasil daripada izin Allah. Tetapi yang tak menerima itu, kita jangan pulang tuduh Allah macam-macam. Aku nak beriman pada Allah, aku nak jadi orang baik-baik, tapi Allah tak beri hidayah, Allah tak beri petunjuk. Aku macam aku nak beriman pada dia. Kan Allah juga yang salah. Nanti dulu, kamu tidak boleh kata begitu, itu Tuhan jahat kepada Allah. Kan Allah juga tak beri hidayah kamu, aku nak jadi orang baik. Kan nah, pasal apa kamu tak terima kebenaran? Jawabannya sebab ada sifat angkuh, sombong, ego kepada diri kamu. Sebab tu kamu tak terima kebenaran, itu menjadi penyebab penghalang daripada hidayah Allah. Kita ni kalau ada sifat angkuh, sombong, ego, terhalang dapat hidayah, walaupun pada zahirnya kita mengiyakan kebenaran. Contoh paling mudah, Iblis ni, dia tahu ini Tuhan, dia tahu ini Nabi dan Rasul, tapi bila Allah perintah sujud keadaan, dia enggak. Dia tahu pasal apa dia enggak? Kerana sifat sombong, angkuh menjadi penyebab dia tak dapat hidayah. Faham? Nanti itu banyak. Kemudian yang kelima, Nabi itu diumpamakan oleh Allah wasirajan munira. Sirajan munira, lampu yang menerangi. Siraj ibarat kata matahari yang menyinari waktu dini hari.
Bila matahari terbit waktu siang, wah, manusia penduduk bumi merasa sangat bergembira sebab sumber kehidupan nelayan, petani, pesawah, peladang jaya. Begitu juga Nabi itu diumpamakan oleh Allah, sirajan munir, cahaya yang menerang. Siapa yang dekat dengan Nabi, siapa yang mencermati ucapan mereka tertarik pasal cahaya. Tapi adalah dibuat sifat takabur, sombong, aku, ego, langsung cahaya Nabi sampai kepada cahaya. Cahaya itulah dinamakan nur. Ya, cahaya iman, ketakwaan, selamat dunia dan akhirat. InsyaAllah kita sambung kuliah kita di masa yang akan datang. Yang baik kita amalkan, yang tidak baik istighfar, mohon ampun kepada. Aslinya lebih kuat 1 menit ya, maaf. Lebih ya, maaf. Aku qawli hadza wa astaghfirullah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.